Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalul barakati wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqul maqasid wal ghayat alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa azka salawatillah وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى رشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Masjid kita, Timbalan Pengurusi, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, para muslimin dan muslimat yang dapat hadir bersama-sama kita pada petang maghrib ini untuk kita meneruskan pengajian kita di dalam fiqh muamalat maliyah al-muyassirah, yaitu ke ekonomi di dalam Islam. Kita di dalam minggu yang sebelumnya telah membincangkan tentang asal fitakasub, iaitu asalnya di dalam kita mencari pendapatan ataupun perolehan. Apa hukumnya berkaitan dengan kita mencari pendapatan ataupun sara hidup kita. Yasunnu at-takassub hatta ma'al kifayah atama liqaulihi ta'ala huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihun nusyur, dalam suratul Mulk ayat yang ke-15, yang mana dia katakan disunatkan kita untuk mendapatkan perolehan ataupun pekerjaan lah untuk kita menyara kehidupan kita, walaupun kita sudah cukup makan dan minum kita. Disunatkan, kata Ustaz, disunatkan untuk kita mencari pekerjaan ataupun mendapatkan perolehan walaupun kita punya makanan sudah cukup. Ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu taala. Dia mengatakan, dialah, yakni Allah yang menjadikan bagi kamu bumi ini, dan dia ataupun merendahkan bumi ini supaya kamu itu dapat mencari kehidupan. Maka berjalanlah kamu di segala pelosok bumi, makanlah daripada rezekinya, dan kepadanya kamu akan dibangkitkan nanti. Menunjukkan di dalam ayat ini kepada kita bahawa sekiranya kita sudah cukup pun di dalam kehidupan kita, masih kita disuruh untuk berusaha di dalam Islam. Jangan kita duduk di rumah saja goyang kaki, kan ada macam bos tu, goyang kaki saja di rumah. Tak apalah, aku punya sudah cukup makan. Lainlah tadi kalau macam yang pemimpin-pemimpin yang tertentu, minta maaf saya cakap, kan, yang sudah 7 keturunan pun dah habis, itu lain. Tapi itu pun masih disunatkan kita untuk berusaha mencari kehidupan kita. Wa yurshadu ilaihi ma rawahu at-Tirmizi an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ada mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau annakum kuntum tawakkaluna 'ala Allah haqqa tawakkulihi law ruziqtum kama yurzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan." Maksudnya di sini, sekiranya kamu ini sungguh-sungguh bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kita mencari rezeki ini, artinya kita tawakal insya-Allah, mudah-mudahan kita punya rezeki pada
hari ini diberikan rezeki yang halal dan pendapatan kita pada bulan ini mencukupi untuk kehidupan kita, bukan saja kehidupan kita, kehidupan isteri kita, kehidupan anak-anak kita, malah mampu kita untuk memberikan sedekah kepada orang lain. Kita niatkan macam begitu ketika kita bekerja. Kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sudah tentu sekiranya kamu bertawakal kepada Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu itu akan diberikan rezeki seperti seekor burung. Burung dia terbang pada waktu pagi, balik pada waktu petang. Waktu dia terbang pada waktu pagi mencari makanan tu, dia perut dia kosong. Tapi bila dia balik dengan perut kenyang. Ini perumpamaan. Hadis ni perumpamaan bahawa kalau kita berusaha, kita akan insya-Allah akan mendapat apa yang kita inginkan. Tapi harus ingat bahawa ketika kita menjalankan pekerjaan kita, sama ada kita di office ke, di luar office ke, di luar pejabat dan sebagainya, jangan kita lupa bahawa sesuatu yang kita usahakan itu mestilah kita sandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sandarkan kepada apa saja perbuatan kita, kita sandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kita ketika kita keluar daripada rumah, kita sudah baca doa Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Allah, la haula wala quwata illa billah. Ketika kita keluar daripada rumah, kita berniat bahawa kerja kita pada hari ini semata-mata untuk kita menyara kehidupan kita, menyara kehidupan isteri kita, menyara kehidupan anak-anak kita. Kita niat macam begitu. Di samping kita berniat untuk membantu agama Allah, barulah ada kita punya keberkatan di dalam rezeki kita. Kalau kita tidak berniat begitu, tidak kita dapat itu pahala. Tidak kita dapat pahala. Justru itu siapa-siapa yang keluar bekerja, sekali lagi kita peringatkan bahawa mesti berniat. Tidak berniat tidak dapat pahala, kosong. Sebab itulah bila kita mendapat rezeki itu tidak menjadi tidak berkat sama kita. Kenapa nak kita niat? Kita tidak niat itu sebagai satu pekerjaan semata-mata untuk kita, diri kita, keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita dan membantu agama Allah. Kalau kita tidak niat macam begitu, kita punya rezeki itu tidak berkat. Tidak ada keberkatan kita punya rezeki itu. Walaupun gaji kita sampai 5,000, 7,000, tapi tengok-tengok cukup bulan, ke mana aku punya duit ni? Gaji aku banyak duit ni. Aku sudah bagi bini aku, tiba-tiba kita tak tahu ke mana duit kita. Artinya tidak ada keberkatan tu tidak ada. Keberkatan di dalam kita punya duit tu tidak ada, sekejap saja hilang. Kenapa beginilah? Bila kita kerja kita tidak berniat. Jadi disuruh kita bila kita mau pergi kerja niat, supaya kita punya rezeki itu berkat. Kalau kita tidak niat, artinya kita kerja untuk siapa juga itu? Kerja kita untuk siapa kalau kita tidak berniat? Jadi mesti diniatkan. Sekurang-kurangnya apa yang kita dapat itu kita rezekikan juga lah, kita berikan juga kepada orang lain, bagikan juga kepada orang lain. Rezeki yang Allah Subhanahu Taala berikan kepada kita itu bukan untuk diri kita sendiri siapa itu, kan? Ada juga untuk orang lah, untuk orang lain. Jadi itulah yang perlu kita buatkan sedekah, bagikan sedekah kepada surau, kepada orang yang susah, kepada masjid dan sebagainya. Bagikan sedekah. Tidak rugi kita bersedekah tu. Tidak ada kerugian kita bersedekah kepada orang. Wujub al-kasab. Al-kasab tajri alaihi ahkam khamsa. Bekerja ini dia kata ada 5 dia punya hukum. Hukum bekerja ini ada 5. Yang pertama wujub al-kasab, iaitu kita bekerja ini hukumnya adalah wajib. Yajib at-takassub ala man la quta lahu aw liman tanzimuhu nafaqatuhu lil hafiz min al-halak wa kadza man alayhi dainun wajibun li adaihi. Kenapa wajib kita mencari rezeki? Yang pertama dia kata bagi orang yang tidak ada makanan baginya. Bagi orang yang tidak ada makanan, kan ni air pun tidak ada dan sebagainya, tidak ada, wajib bagi dia bekerja. Sebab itulah Ustaz, minta maaf Ustaz terus terang ni. Ustaz, kalau ada orang yang meminta sedekah tu, kan, kalau ada yang meminta sedekah tu, Ustaz tengok dia punya badan sihat, Ustaz panggil kau dia.
Ustaz panggil dulu. Kau ni siap tubuh badan. Kan? Kenapa kau nak mau bekerja? Kau minta-minta macam begini. Ini menjatuhkan maruah Islam ni. Ustaz cakap sama dia. Bukanlah artinya kita mau bercakap, kita mau ngasih menjatuh dia punya air muka. Indah. Tapi itu dia punya perbuatan itu menjatuhkan Islam. Meminta-minta. Nanti orang kata Islam ni apa? Dibiarkan dia punya umat. Tidak ada satu orang punya membantu. Sepatutnya dia siap tubuh badan, dia bekerja. Kan? Ustaz tidak ada masalah bagi dia RM5 ke RM3, tidak ada masalah. Tapi kau siap tubuh badan, kenapa kau meminta-minta? Ini meminta-minta ini dilarang di dalam Islam bani. Kita siap tubuh badan, kenapa kita tidak mau bekerja? Carilah kerja apa, menyuci piring ke apakah di restoran tu? Kan? Ada kerja juga itu. Yang penting kita dapat rezeki yang halal. Orang ni bergrip dan sebagainya, mencari rezeki juga tu. Jadi janganlah kau mengharapkan orang mengasihi sama kau. Itulah Ustaz terus terang. Kalau ada orang, mari kau. Ustaz cakap pelan-pelan. Janganlah pula kita ardak. Kau ni siap tubuh badan kau tak mau kerja ini. Janganlah pula kita ardak kan. Ini artinya kita bagilah nasihat. Kau ni siap tubuh badan kau. Aku tengok kau ni boleh bekerja. Kenapa kau nak bekerja? Kan? Sepatutnya kau bekerja. Jangan menjatuhkan maruah Islam. Ini menjatuhkan maruah Islam ni kau punya perbuatan macam ini. Bagi dia ni. Kali ini aku bagi kau. Tapi lain kali kau jangan minta dia. Kan? Kita bagi dia. Bukan tujuan kita kata Ustaz, bukan tujuan kita untuk menjatuhkan dia, tapi tujuan kita untuk menyedarkan dia, supaya dia itu berusaha. Di dalam Islam tak juga kita boleh membentak dia walaupun dia macam begitu. Ini duit aku bagi sama kau, semoga ini akan membuka jalan untuk kau dapat rezeki bekerja. Mudah-mudahan dia cari kerja dan sebagainya. Lainlah kalau budak-budak tu lain, kan? Kalau budak-budak tu lain, kalau budak-budak tu kita bagilah. Walaupun kita rasa hendak membeli dia punya barang, apa ni di berapa? RM3. Dia keluar RM1 api lah kau. Kira sedekah. Kita sedekah sama dia walaupun kita hendak beli dia punya barang. Kita tahu juga duit itu bukan untuk dia, untuk mamak dia, bapak dia. Tapi dia ni anak-anak ni diperalatkan. Kesian juga tu. Kita pun ada anak juga. Kita kesian, kita bagilah. Tak juga rugi kata Ustaz, kita bagi RM1 tu. Aw liman tazimhu nafaqatuhu, ataupun bagi orang yang mempunyai tanggungan. Ada isterinya, ada anak-anaknya, ada ibu bapaknya, kan? Ini dia kena bekerja. Kena bekerja. Orang-orang macam ini kan, walaupun dia sudah tua, tapi kalau dia masih ada isteri, masih ada anak yang kecil, kerja. Siapa suruh kau kahwin? Kau sudah tua, ada anak kau kecil, tanggungnya. Iya kan? Tanggungnya itu, tanggung jawab kau tu. Tanggung jawab kau ni mesti kau bagi makan orang-orang yang di bawah kau punya tanggungan. Itu kewajipan. Kalau tidak bagi makan, kau berdosa. Wajib tu hukumnya. Ini wajib bagi orang-orang ini, wajib bekerja untuk menyara orang-orang yang di bawah tanggungan dia. Di bawah tanggungan dia wajib dia. Sebab itulah kalau kita yang ada kemampuan ini, yang kita ada kemampuan ini, zakat fitrah itu wajib ke atas kita dan ke atas orang-orang yang di bawah tanggungan kita. Isteri kita, anak-anak kita, ibu bapa kita yang sudah tidak bekerja lagi, wajib kita tanggung. Artinya wajib kita bayar zakat. Zakatul fitrah tulzimuhu liman talzim nafaqatuhu alaihi. Zakat fitrah itu wajib ke atas orang-orang yang di bawah tanggungannya itu. Wajib dia bayar zakat fitrah itu. Jangan dia nak bayar, wajib dia bayar zakat fitrah ini. Ini artinya macam beginilah. Orang-orang yang di bawah tanggungan kita wajib kita berikan ke duit untuk belanja dia. Tujuannya lil hafiz minal halak, untuk menjaga diri daripada kehancuran. Wa kadza man alaihi dainun wajib. Begitu juga ke atas orang yang mempunyai
hutang. Orang yang mempunyai hutang pun mesti dia bekerja untuk membayar dia punya hutang. Siapa yang berhutang, berniat berhutang dengan orang lain, tapi dia tidak berniat untuk membayarnya, Allah SWT akan mencelakakan dia punya harta. Ustaz kata, siapa yang berhutang kepada orang lain, tapi dia tidak berniat untuk membayarnya, Allah SWT akan mencelakakan hartanya. Artinya akan merosakkan dia punya harta itu. Bukan sembarangan. Jadi kalau kita berhutang sama orang lain, kita niat musibah bayar. Jangan kita nak bayar. Kalau tidak, itu janji daripada Allah bahawa harta kita akan dimusnahkan oleh Allah SWT. Itu hadis sahih itu. Ada di dalam hadis sahih. Yang kedua, istihbab al-kasb. Disunatkan kita ataupun digalakan kita untuk bekerja. Yustahabu kasab ma zada 'ala al-haja wa huwa al-as kama taqaddam liwasi' bizat faqiran aw yasilu bihi qariban talaban li tahsil as-sawab. Dia katakan disunatkan, digalakkan bagi orang walaupun sudah cukup dia punya hajat, artinya dia sudah ada makan minum dan sebagainya, disunatkan masih dia untuk bekerja. Kenapa? Tujuannya untuk membantu orang-orang yang miskin. Tujuannya untuk kita menghubungkan tali silaturahim dengan kerabat kita. Bukan semua kita adik-beradik ini kaya, kan? Bukan semua kita ini makcik-makcik kita, pakcik-pakcik ini kaya. Ada yang susah, maka sepatutnya kita bantu. Janganlah pula kita belagak. Mentang kita kerja yang bagus, kan belagak pula. Balik kampung belagak. Itu tidak boleh. Artinya kata orang ni tembirang. Balik kampung tembirang. Mentang-mentang dia kerja bagus, tembirang pula dia. Orang bukan ditambirangkan. Sepatutnya diberikan apa yang lebih itu kepada kita punya kaum kerabat. Begitu. Diriwayatkan daripada At-Tabrani, daripada Ka'ab bin Ajz radhiyallahu anhu qala marra 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam min jaladatin wa nasyatihi ma'ajabahum faqalu ya Rasulullah law kana hadha fi sabilillah faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata Ka'ab bin Ajza, dia mengatakan bahawa lalu seorang laki-laki itu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sahabat-sahabat Nabi nampak laki-laki itu dia punya kulit macam kasar, dia tapi begitu cergas yang menyebabkan mereka ni takjub dengan laki-laki itu. Lalu mereka mengatakan sahabat-sahabat Nabi tadi mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sekiranya laki-laki ini berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, itulah adalah lebih baik. Sahabat mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketiga laki-laki diorang nampak laki-laki yang mungkin gagah, perkasa, cergas dan sebagainya. Diorang katakan, alangkah dia lebih baik laki-laki ini berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? In kana kharaja yas'a ala waladihi sighara fa huwa fi sabilillah. Nampak tu? Kata Nabi, sekiranya dia keluar rumah ini semata-mata untuk mencari usaha untuk anaknya yang masih kecil, maka dia fi sabilillah. Nampak tu? Kalau kita bekerja, kata Ustaz, tujuan kita untuk meninfak kepada anak kita, itu dikira fi sabilillah. Walaupun kita tidak berjuang di jalan Allah SWT, mengangkat senjata dan sebagainya, tapi ini dikira fi sabilillah itu. Dikira fi sabilillah. Oh Ustaz, kalau dikira fi sabilillah, kalau kita aksiden di jalan, contohnya mati, macam mana? Fi sabilillah itu. Dikira fi sabilillah. Orang yang keluar bekerja, tiba-tiba aksiden dan sebagainya, wal-iyazubillah min zalik, hendaklah kita minta, kan? Contohnya kata Ustaz, keluar kerja dan sebagainya, tiba-tiba terlanggar dan sebagainya, mati. Itu adakah itu dikira fi sabilillah? Iya, fi sabilillah itu. Dia dikira berjihad di jalan Allah, maka dikira mati syahid kecil.
syahid dunia orang itu. Wa in kharja yas'a ala abawaihi shaykhaini kabiraini fa huwa sabilillah. Dan begitu juga sekiranya dia keluar bekerja semata-mata untuk menghidupkan kedua orang tuanya yang sudah tua, yang sudah tidak larat, dia dikira juga fi sabilillah. Masya-Allah. Wa in kana yas'a ala nafsihi ya'ifuhu fa huwa fi sabilillah. Begitu juga sekiranya dia keluar bekerja semata-mata untuk menghidupkan dirinya sendiri supaya dia tidak meminta-minta kepada orang lain, dikira juga fi sabilillah. Orang bujang lah kan, kalau kita ni sudah ada anak kena ada bini kan, artinya lebih kita tumpukan kepada anak dan bini kita. Lain lah tadi kalau kita bujang pun kalau kita bertujuan bekerja untuk menyara kehidupan diri kita supaya tidak meminta-minta, supaya tidak dipandang hina oleh orang, itu dikira fi sabilillah itu. Dikira fi sabilillah kata Ustaz. Sebab itulah kata Ustaz, kita bekerja tadi keluar. Begitu juga dengan perempuan. Bukan laki-laki saja. Perempuan sekarang ni, zaman kita ni perempuan keluar bekerja. Kalau perempuan keluar bekerja, mesti berniat bahawa dia bekerja itu untuk membantu ekonomi suami dia. Untuk membantu ekonomi suami dia, kata Ustaz. Niat begitu. Dia bekerja berniat untuk membantu ekonomi suami dia. Dia mesti niat itu untuk membesarkan anak-anaknya dan sebagainya. Bukan dia niat, aku dapat gaji ni, aku belilah ni pakaian yang cantik-cantik, aku belilah ni emas, aku belilah ni perak. Tak boleh macam begitu. Kalau perempuan keluar bekerja mesti niat begitu. Dia membantu ekonomi suami dia. Dan satu lagi, kalau perempuan keluar bekerja, dia mesti tidak begitu memakai wangi-wangian sangat. Ada juga orang bercakap sama Ustaz kan, bila kita membicarakan benda ni, perempuan, Ustaz, dia kata, Ustaz kata perempuan tak boleh pakai minyak wangi. Tak ada Ustaz cakap. Tak ada Ustaz cakap, kata Ustaz perempuan tak boleh pakai minyak wangi. Maksud Ustaz, perempuan yang tak boleh pakai minyak wangi ini ialah janganlah terlampau pakai minyak wangi, menyebabkan wangiannya itu tercium orang lelaki di sekitarnya, sekadar dia untuk menahan dia punya badan tidak berbau kan. Kalau macam kita berbau je badan tu kan, jadi sekadar untuk tidak berbau badannya, itu okey, dibenarkan di dalam syarak. Tapi kalau dia memakai wangi-wangian itu yang menyebabkan baunya itu menyebabkan orang lain tercium, laki-laki, apa dia pakai Samina ni, minyak wangi mana ni, Masya Allah, ni sampai orang punya begitu, itu jadi masalah ni. Jadi jangan pakai minyak wangi-wangian yang terlampau ni, yang sederhana sudah. Ustaz tahu ada juga minyak wangi yang bangsa berapa ratus-ratus tu kan, ada ratus-ratus tu. Ustaz tak pernah pakai lagi bang. Yang Ustaz pakai puluh-puluh ada juga lah kan, ratus-ratus ni belum ada lagi. Tapi kalau orang bagi, mau juga lah Ustaz. Cuba try ni. Jadi jangan dipakai yang wangi-wangian yang terlampau mahal-mahal itu, yang menyebabkan baunya itu orang lain boleh tercium. Tak boleh. Dan yang kedua, ketika perempuan keluar rumah, perempuan tadi mesti mendapat keizinan daripada suami dia. Ini untuk peringatan kita kepada isteri kita kan. Indahlah payah dia cakap tiap-tiap hari, bang, aku keluar kerja. Tak payahlah dia cakap macam begitu kan. Kan dia cium tangan suaminya, okey, kata suaminya, okey, baik-baik, okey lah, itu artinya diizinkan itu kan. Ini kalau kau keluar-keluar macam begitu saja, suami kau tak tahu, tak boleh. Haram hukumnya dalam Islam. Perempuan keluar bekerja tanpa suami tahu, tak boleh. Kena beritahu suami. Sekurang-kurangnya kalau dia cium tangan dan sebagainya, itu dia, suami pun faham lah kan, dia mau pergi kerja. Jadi perempuan ini tak boleh. Dia bekerja bukan satu yang wajib kepada dia, tapi membantu ekonomi suami dia, kata Ustaz. Jadi perkara-perkara yang semacam begitu dia kena jaga. Tak memakai terlampau wangi-wangian. Teringat Ustaz di dalam satu hadis,
Abu Hurairah. Ketika Abu Hurairah dia pergi ke masjid, dia jumpa seorang perempuan. Perempuan ini memakai wangi-wangian. Lalu Abu Hurairah tanya, "Aina tazhabin?" Kemana kamu pergi? Dia kata, pergi masjid, kata perempuan, bukan? Azhab ilal masjid, usalli. Aku pergi ke masjid, aku sembahyang. Dia kata, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah SAW mengatakan bahawa perempuan yang pakai minyak wangi keluar daripada rumah dan minyak wangi itu tercium oleh laki-laki lain, dia pun sembahyang itu tidak akan diterima, melainkan dia menghilangkan dulu bau wangi-wangian tadi. Keras tu, ya, keras tu. Artinya sembahyang perempuan tu tidak akan diterima kalau dia pergi sembahyang, pergi masjid, kan, selagi dia memakai wangi-wangian yang menyebabkan orang laki-laki tercium. Tidak boleh, dilarang. Begitu dia pergi kerja. Dia pergi kerja pun macam begitu. Dan kalau di tempat kerja, janganlah lembut-lembut sangat, kan, sampai sama kawan-kawan bekerja ini tanpa, macam orang kata, tanpa mesra. Ini tidak boleh juga. Kalau perempuan-perempuan ini pergi bekerja, jangan terlampau mesra-mesra sangat dengan kawan-kawan pejabat. Kita berkomunikasi dengan batas-batas kerja kita yang tertentu sahaja. Kalau kita terlampau bermesra-mesra dengan orang, ini yang menyebabkan timbul fitnah di kalangan kita. Sekurang-kurangnya tidaklah terlampau lunak-lunak suara itu. Mina, apa kau buat semalam? Oh, aku semalam begini. Janganlah begitu terlampau lembut sangat, kan. Aku semalam aku bantu suami aku. Aku semalam aku buat kerja untuk anak-anakku. Begitu tegas sikit. Mina, kau tolong ajar aku tadi. Boleh. Ini begini. Tidak. Ini begini. Tegas sikit, kan. Jangan terlampau ini suara dilembutkan yang menyebabkan laki-laki itu tergoda, terpikat. Kadang-kadang laki-laki dia punya otak pun tak betul juga, ya kan? Bini orang pun dikebasnya, kan? Minta maaf, Ustaz. Bini orang pun dikebasnya. Jadi tak betul. Sebab itu perempuan jangan menggoda laki-laki dengan cara yang semacam itu. Kena tegas sikit. Itu antara sebab-sebab ini perempuan dilarang untuk keluar rumah melainkan dengan izin suami, dan keluar rumah itu pula ada batas-batas yang telah ditetapkan oleh syarak. Dia nak boleh keluar macam begitu sahaja. Wa in kana kharaja ria'an, dan sekiranya dia keluar itu dengan rasa riya wa tafakhuran, dan rasa bangga, fa huwa fi sabili syaitan. Orang ini jalan keluar di jalan syaitan. Sekiranya dia keluar mencari kerja itu dengan bangganya, dengan sombongnya, ini dia keluar di jalan syaitan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dilarang, kata Ustaz, untuk kita keluar mencari kerja ini dengan tujuan untuk kita riak atau berbangga-bangga, dilarang. Kita mesti berniat daripada rumah lagi. Wa hadha an-naw' afdalu min at-tafarruq lil ibadah min salatin wa shaumin wa hajj. Tapi sekiranya dia melakukan pekerjaan tadi, dia keluar daripada rumah dengan bertawakal kepada Allah, dia keluar daripada rumah dengan niat yang baik, maka dia menunaikan kerja itu lebih baik daripada dia melakukan sembahyang ataupun puasa ataupun dia mengeluarkan zakat. Bukan Ustaz cakap ini ada dalam buku ni. Jadi artinya kalau kita niat betul bekerja, niat betul untuk kita mendapatkan rezeki dan sebagainya, kita niat semata-mata kerana Allah, kerana kita membantu keluarga kita dan sebagainya, itu lebih baik daripada kita melakukan sembahyang, daripada kita berpuasa. Lebih baik itu, dia kata. Kenapa? Lima fihi min manafi'un nas wa khairun nas anfa'ahum linnas. Sebab apa yang kita lakukan itu akan dapat impak positif dia kepada orang lain, bukan juga kepada diri kita sendiri. Kalau kita melakukan ibadat, impak dia kepada diri kita sendiri. Kita melakukan sembahyang, yang dapat pahala daripada perbuatan sembahyang kita, diri kita sendiri. Bila kita berpuasa, yang dapat pahala puasa, diri kita sendiri.
Tapi kalau kita bekerja, niat kita untuk memberikan kehidupan kepada isteri kita, isteri kita pun dapat. Niat kita memberikan kehidupan kepada anak-anak kita. Anak-anak kita berapa orang? 3 orang, 4 orang. Bukannya senang tu. Niat kita untuk memberikan makan kepada ayah dan ibu kita, berapa orang yang sudah kita berikan manfaat itu? Isteri kalau seorang, kalau 2 orang, 2 orang lah. Kan dapat sudah 2 orang pala. Dapat sudah 2 pala kalau 2 orang. Kemudian kalau anak 3 orang, 3 lagi pahala kita dapat tu. Ini pahala-pahala yang dikira pahala-pahala yang kecil, belum bercabang lagi tu. Yang kita beri dorang makan nasi, dorang kita bagi minum, kita bagi makan telur, kita bagi macam-macam makanan. Makanan yang kita belikan untuk dorang itu, makanan yang dibeli untuk dorang itu setiap apa yang masuk ke dalam perut dorang itu pahala bagi kita. Tak besarkah? Besar itu pahalanya daripada kita beribadat, kan? Sebab itu dia kata pekerjaan yang kita lakukan itu sekiranya dengan niat ikhlas, pahalanya dapat kepada semua, dan kita perbuatan kita lebih baik daripada kita melakukan ibadat sembahyang, puasa dan sebagainya. Yang tujuannya datang kepada diri kita, tapi ini kita untuk kemaslahatan manusia yang lain. Manusia yang lain itu maksudnya isteri kita, anak-anak kita dan sebagainya. Apalagi kalau kita memberikan sedekah kepada orang lain, membantu orang lain. Ibahatul takasub, harus bekerja ataupun mendapatkan perolehan. Yubahu kasb halal li ziyadatil mal wa tarafu wa tana'um wa tawassu' 'ala al-'iyal ma'a salamatid din wal 'ard wal muru'ah wa bara'atuz zimma li'annahu la mafsada fihi idzan. Dia katakan diharuskan kita untuk mencari pendapatan yang halal dengan tujuan untuk mendapatkan harta yang lebih, dengan tujuan untuk mendapatkan kesenangan, dengan tujuan untuk mendapatkan nikmat, dengan tujuan untuk meluaskan rezeki kita kepada orang-orang yang di bawah tanggungan kita. Ini adalah masalah. Ini adalah masalah, kata Ustaz. Kita tujuan kita untuk mendapatkan rezeki yang lebih, tidak ada masalah. Disuruh kita bekerja. Hukumnya harus ini. Harus hukumnya. Tadi hukumnya sunat. Ini harus hukumnya. Alal iyal. Yang penting kita menjaga kita punya marwah, menjaga kita punya harga diri, menjaga kita punya keselamatan diri dan jiwa. Waqad diriwayatkan daripada Imam Bukhari Al-Adab Al-Mufrad an Umar bin Al-As, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam satu hadis yang di dalam tajuk Al-Adab Al-Mufrad daripada Amr bin Al-As. Amr bin Al-As ini seorang sahabat yang ketiga umat-umat Islam berhijrah, kali pertama dan kali kedua ke Habsyah. Masih ingat lagi kan? Ketiga umat-umat Islam berhijrah, kali kedua dan kali ketiga, kali pertama dan kali kedua ke Habsyah pada 7 dan 8 tahun ke-7 dan tahun yang ke-8 daripada ketika sesudah Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan menjadi rasul. Umat Islam berhijrah ke Habsyah. Kali pertama cuma jumlahnya tidak ramai, ada lebih kurang 14 orang. Kali kedua sampai kepada 73 orang para sahabat berhijrah. Kali yang pertama 2 orang perempuan saja. Yang kali kedua itu ada 12 orang perempuan. Ketika mereka ini berhijrah ke Habsyah, orang Quraisy mengutuskan beberapa utusan untuk bercakap dengan Malik Habsyah An-Najasyi pada waktu itu, supaya mengembalikan umat-umat Islam ini yang lari ke Habsyah ini dikembalikan ke Mekah. Antara yang diutuskan oleh orang-orang Quraisy untuk bercakap dengan Raja Najasyi supaya umat Islam ini dikembalikan Mekah, inilah Amr bin As. Sebelum dia masuk Islam, dia ini antara orang yang bijak yang diutuskan oleh orang Quraisy kepada Raja Habsyah. Alhamdulillah dia Islam. Dia mengatakan
ba'asa ilaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengutuskan kepada aku, fa amarani an akhudha alayya siyabi wa silahi thumma atihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh bawa aku punya pakaian, aku punya senjata. Lalu dia kata, aku pun datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa fa'altu fa ataituhu wa huwa yatawaddu. Dan ketika aku datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu dalam keadaan berwuduk. Fa sa'ada ilayya al-basar summa ta'ta. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia dalam keadaan wuduk, dia menengok macam gini. Yang si Amr bin As. Dia tengok. Summa qala, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Amr, wahai Amr, inni uridu an ab'asaka ala jaisin fayughnimuka Allah. Wahai Amr, aku ingin mengutuskan kau di dalam satu angkatan tentera supaya engkau mendapat nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wa argabu laka rukbatan minal mal salihatan. Dia katakan, aku inginkan kau ni, sebabkan kita ada bicarakan yang di peringkat permulaan ini bahawa harta rampasan perang itu antara harta rampasan yang boleh diambil oleh umat Islam, kan? Kita ada bicarakan di peringkat awal tu. Siapa yang ada ikut kuliah lah, kita ada bicarakan bahawa harta rampasan perang itu antara harta yang boleh diambil oleh umat Islam untuk dorang punya kemaslahatan. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ingin mengutuskan kau ni di dalam satu angkatan tentera, kau pimpin angkatan tentera ini supaya kau nanti dapat harta rampasan perang untuk kau. Apa katanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa kata Amr bin As kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini lam aslam rukbatan fil mal. Sesungguhnya aku ni Rasulullah, bukan aku ni Islam disebabkan aku ni ingin kepada harta. Dia kata. Aku ni bukan aku ni masuk Islam disebabkan aku ini ingin kepada harta. Innama aslamtu rukbatan fil Islam. Tapi aku ni Islam sebab aku memang mencintai Islam, dia kata. Fa akunu ma'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan aku ni bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, ya Amru, ni'mal mal as-salih lil mar'a as-salih. Wahai Amru, sesungguhnya harta yang baik itu untuk orang yang baik. Jadi artinya di sini, walaupun si Amru ini sudah mempunyai kecukupan harta di dalam dirinya untuk keluarganya dan sebagainya, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam masih memberikan dia kesempatan untuk mendapatkan harta lebih daripada rampasan perang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik harta itu adalah untuk orang-orang yang baik macam kamu ni. Yalah, kalau orang-orang yang baik, kan, alhamdulillah, ini harta yang diorang gunakan ini bukan untuk diri diorang sendiri saja, tapi digunakan juga untuk Islam, kan, diberikan sedekah dan sebagainya. Tapi kalau harta itu jatuh kepada orang-orang yang masya-Allah, minta maaf, kan, yang kedukut ni dapat semua, bagi RM1 pun tak mau, kan. Ini susah. RM1 pun dia nak membagi sama kita. Ada apa-apa soalan ke? Ada apa-apa soalan? Sebelum kita tutup kita punya nanti insya-Allah kita sambung. Kita sampai kepada ni harus hukumnya untuk mendapatkan pekerjaan untuk mencari harta. Ada soalan? Tidak ada? Jadi setakat itu saja kita punya pengajian pada hari ini. Apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu taala, dan yang buruk datang daripada diri Ustaz sebagai manusia biasa. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.